Halo, gimana? Siapa dadah, nih? Dadah, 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 dadah. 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 Dadah, dadah. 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 Apa kabar? Apa kabar, Lana? Apa kabar? Dadah, dadah. Tangannya dadah cuma tangannya. Dadah. Tangannya dadah. Tangannya dadah. Yang betul lah. Tingtek, tek, tingtek, tingtek. Jangan megang itu. Ini taruh dulu. Coba tangannya tingtek, tek, tingtek, tingtek, tingtek. Enggak tak ada. Tingtek, tek, tingtek, tingtek. Patak jangan cuma ada sana sama. Tek, tingtek, tingtek, tingtek. Tek, tingtek, tingtek. Atas, atas, atas. Tingtek, tek, tingtek, tingtek, tingtek. Tek, tingtek, tingtek, tingtek. Tek, tingtek, tingtek, tingtek. Tek, goyangnya, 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 goyangnya. Tingtek, teng, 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 tingtek, tingtek, teng, tingtek, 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 tek, tingtek, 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 kepalanya, kepalanya, tingtek, tek, tingtek, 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 kepalanya, tingtek, tek, tingtek, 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 tek, tingtek, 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 kepalanya, tingtek, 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 ulanglah, ulanglah, jangan bawa inilah. Mana wow-nya? Wow-nya mana lu? Ya, ajan. Yang mau baik.